Malaysia dan juga di luar negara yang selayak yang ke tajuk yang jadi utama beliau iaitu yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Siong yang merupakan fellow penyelidik utama Institut Kajian Etnik kita Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan sudah tentu dalam menjadikan buah bicara ini lebih memberi makna dan segar, kami menampilkan moderator utama iaitu yang berbahagia Profesor Madya Dr. Najib Mutin yang merupakan timbalan dekan pendidikan dan jaringan Ustaz Pengajian Citra di Kebangsaan Malaysia. Yang dihormati Ketua Ketua Pustakawan UKM Encik Hazmi Haji Zainal, Cik Rahaya Omar Timbalan Ketua Pustakawan Kanan, Timbalan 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 Ketua Pustakawan Encik Syahrudin Syafri, Ketua Pustakaan Alam dan Tamadun Melayu Fatma, merangkap pengusi jawatan kuasa penganjur, ketua-ketua bahagian, ketua unit, ketua pustakaan cabang dan hadirin sekalian. Alhamdulillah, di dalam era pandemik COVID-19 ini, dengan normal baharu, Perpustakaan Alam dan Tamadun Melayu mengambil satu inisiatif mengadakan program secara maya sebagai salah satu penambahbaikan dalam perkhidmatan kami dalam menyampaikan dan berkongsi maklumat dalam bidang pengajian alam dan tamadun Melayu. Sehubungan dengan itu, bagi menambah baik kepada perkhidmatan kami ini, beberapa usaha telah dirancang dan dijalankan sebagai usaha agar perpustakaan sentiasa relevan di hati pengguna, pada pengguna. Dan antara objektif Dianjurkan program ini yang pertama menyebar luas melalui pengkongsian pengetahuan kepakaran dan ilmu pengetahuan ahli akademik pengajian alam dan tamadun Melayu. Yang kedua, mendokumentasikan tacit knowledge ahli akademik atma khususnya dan ahli akademik pelbagai bidang alam dan tamadun Melayu dalam bentuk audio visual melalui media sosial terkini. Dan yang ketiga, memberi nilai tambah kepada perkhidmatan dan pembangunan koleksi perpustakaan alam dan tamadun Melayu. Dengan itu, tanpa melengahkan lebih banyak masa, saya menyerahkan majlis ini kepada moderator yang berbahagia Profesor Madia Dr. Nazri Muslim dan ahli panel yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Tio Kok Siam bagi meneruskan program ini. Di akhir program ini akan dikongsikan borang pendaftaran kehadiran bakat UKM pada ruang komen di Facebook dan juga di ruangan chat di web, web ini. Dengan segala hormat ini saya mempersilakan. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Muhammad Syamil atas pengenalan kepada program kita pagi ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillah kita panjatkan setinggi kesyukuran pada Allah SWT kerana pagi ini kita dapat bersama dengan bicara tokoh pustakaan Tun Sri Lanang uh, dan ini adalah siri-siri yang telah diadakan sebelum ni lah. So yang saya yang saya hormati yang berbahagia Profesor Emeritus atau Dr Teo Kok Seng, okay, uh, Fellow diisukan kajian etnik dan juga Atma, uh, Atma okay, pembicara kita pada hari ini uh, barisan pengurusan uh, PTSL, okay, dan juga ATMATMA. Rakan-rakan uh, yang ada dalam webinar uh, Webex meeting pada pagi ini, so saya ucapkan terima kasih atas kehadiran dan sudi bersama untuk kita menghidupkan majlis ilmu pada pagi ini. Okay, uh, saya difahamkan kita insyaallah kalau ikutkan uh, senarai uh, atau cara yang diberikan pada saya, Prof Datuk. Uh, kita akan berbicara Prof Dato akan berbicara selama satu jam lepas tu kita diikuti dengan Q&A lah kalau ada apa persoalan kalau ada daripada para uh, pelayar uh, Webex pada pagi ini uh, <coughs> izinkan saya Prof Dato dan rakan-rakan sekalian untuk share sedikit uh, kita nak bicarakanlah tentang bio uh, biodata tokoh kita pada hari ini pada saya tak perlu nak perkenalkan tapi ini prosedurnya SOP yang perlu kita ikut. So izinkan saya untuk membicarakan sedikit tokoh kita pada hari ini. Okay. Uh, <coughs> saya kena baca Prof. Datuk ni saya rasa yang hebat-hebat semua ni. Okay. Uh, Prof. Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Seng adalah Profesor Bahasa Melayu di Universiti Kebangsaan Malaysia dan ini saya rasa memang bertepatan lah tokoh kita pada hari ini sebab UKM ditubuhkan bertujuan untuk memertabatkan bahasa Melayu kan ini telah termaktub dalam misi UKM itu, memertabatkan Bahasa Melayu satu yang menariklah saya rasa tak ada universiti di, di negara kita ini yang meletakkan misinya untuk memertabatkan Bahasa Melayu dan kita membicarakan program ini di UKM bersesuaian dengan uh, bahasa Melayu itu sendiri sebagai satu yang perlu kita daulatkan, selalu kita pertahankan dan selalu yang perlu kita uh, <coughs> uh, pertahankan So beliau, Prof. Dato' uh, mula berkhidmat UKM pada 1982. Uh, ini saya masih lagi sekolah menengah Prof. Dato' okay, Selepas jadi guru terlatih. Ini beliau berkhidmat sebagai fellow utama bersama di dua institusi lah. Isu kajian etnik kita dan alam dan tamadun Melayu. Uh, Sebuah keahlian beliau dalam bidang bahasa, Prof. Dato' pernah dilantik mengangguti beberapa jatuh kuasa bahasa Melayu satu yang menarik Prof Dato orang etnik Cina tapi fasih dan pakar dalam bahasa Melayu itu saya rasa satu yang sangat apa sangat membanggakan kita lah okay? so orang mungkin rakan-rakan Melayu yang lain patut mencontohi bagaimana kepakaran Prof Datuk ini dalam bahasa Melayu okay? antaranya sebagai satu tokoh bahasa dalam jajahan kuasa induk pelaksanaan bahasa kebangsaan peringkat kebangsaan. Yang kedua ahli jawatankuasa bahasa lembaga pengelola dewan bahasa dan pustaka. Ha, ini memang sesuai. Dan yang ketiga ahli jawatankuasa induk dan teknikal anugerah tokoh akademik bahasa Melayu Kementerian Pendidikan. Kini beliau merupakan ahli jawatankuasa pakar bahasa dan persuratan di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 Jabatan Warisan Negara Kementerian Pelancongan Seni dan Kebudayaan. Okay ahli Dewan kuasa kecil pelaksanaan bahasa kebangsaan sektor pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia dan ahli Majlis Penasihat Perpaduan Negara Kementerian Perpaduan Negara. So, satu yang amat kena dengan tajuk kita ni bahasa Melayu okay, sebagai bahasa perpaduan okay, dan juga bahasa yang dimartabatkan. So, Prof Datuk memang berada dalam bahasa Melayu dan juga uh, perpaduan itu. Uh, atas keahlian dan sumbangan Prof Datuk dalam bahasa Melayu beliau dianugerahkan tokoh pemartabat bahasa Melayu peringkat wilayah Pertuan 2012 oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur ikon pejuang ini pejuang pro datuk biasa orang pakar dalam bahasa dan dia pakarlah tapi pakar dan pejuang itu yang sukar kita cari pro datuk kalau pejuang itu kan so pejuang itu satu yang yang, yang amat hebatlah okey memperjuangkan bahasa Melayu okey ikon pejuang bahasa 2015 kategori akademia oleh Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam serta anugerah Bitara Bahasa Melayu 2018 okay, oleh UKM atas keprihatinan beliau dalam soal pembentukan negara bangsa khususnya pemupukan semangat nasionalisme dan patriotisme untuk identiti nasional Pro Datuk Tio dilantik sebagai ikon patriotik sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2017 oleh Jabatan Penerangan Malaysia, Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan akhirnya Uh, Prof dalam majlis profesor negara semasa di bawah jabatan Perdana Menteri Prof Datuk adalah ketua kluster sejarah warisan dan sosio budaya dan kini seorang fellow dalam entiti MPN selaku badan bukan kerajaan selain salah seorang ahli lembaga pengarahnya okey so itu sedikit saya rasa latar belakang Prof Datuk yang amat hebat dan memang sesuai untuk membicarakan uh, apa uh, tajuk kita pada hari ini iaitu bahasa Melayu Jati diri dan perpaduan kaum Satu, Bahasa Melayu dan Perpaduan kaum dan kedua-duanya Datuk dilantik sebagai penasihat So memang tak ada yang boleh Pertikaikan kepakaran Prof. Datuk pada hari inilah okay. So saya rasa Bahasa Melayu ni Kita dah lebih 64 tahun Berdeka, sepatutnya kita bukan nak Membicarakan polemik nak memartabatkan bahasa Melayu sebenarnya dah dimartabatkan ya dari sudut perlembagaan dan perkara 152 itu telah jelas kita ada akta bahasa kebangsaan itu pun telah jelas satu yang amat kukuh cuma dari segi pelaksanaannya Prof Datuk pelaksanaannya mungkin polemik lah polemik dengan bahasa international kan bahasa antarabangsa dan bahasa yang lain itu yang yang sering menjadi permasalahan dah dan bagaimana apa bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan okey so adakah masih lagi dihayati kan so adakah perlu kita nak maju ke hadapan meninggalkan tentang bahasa kan itu antara sesi persoalan-persoalan yang Prof Datuk akan bangkitkan so Prof Datuk tanpa mengambil uh, masa mencuri masa yang lebih panjang so saya persilakan Profesor Emeritus Datuk Dr Tio Kok Seng untuk memberikan syarahan beliau dalam bicara tokoh Fatma. Silakan Prof. Datuk. Ah. ah. terima kasih ya diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Madia, Dr. Nazri Muslim yang bertindak selaku pemudah cara pada bicara tokoh ah. kali ini. Ya selamat pagi, salam sejahtera kepada semua yang sedang mengikuti siaran ini. Terima kasih ya kepada kepimpinan perpustakaan Tun Sri Lanang dan khususnya terima kasih kepada Encik Syahrudin Syafi ya, ketua perpustakaan Institut Alam dan Tamadun Melayu yang uh, menjemput saya pada pagi ini untuk berkongsi maklumat dan juga pandangan ah, tentang tajuk uh, Bahasa Melayu, Jati Diri dan Perpaduan Kaum realitinya bagaimana. Uh, dalam uh, berbicara tentang tajuk Uh, bahasa Melayu jati diri dan perpaduan realitinya bagaimana sekiranya perkara yang ingin dibicarakan ialah uh, peranan uh, peranan bahasa Melayu itu dalam konteks bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan kita dan juga peranan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Uh, jadi, persoalannya di sini adakah ia berjaya dalam memikul kedua-dua peranan itu ataupun sebaliknya lah ia gagal. Uh, ya, jawapan saya ialah kita gagal dalam kedua-dua ini. Dan se sebungan ini kejayaannya kalau ada pun tak seberapa lah. Malah bagi saya tak ada langsung lah. Dan ia ya, kalau ada pun, ianya amat kecil. Dan tidak boleh sesekali kita banggai. Jadi bagi saya, sekali lagi kita gagal. Dan uh, ya, untuk berbicara dengan lebih lanjut, saya akan sentuh uh, peranan bahasa Melayu dalam konteks bahasa Melayu itu adalah jati diri kebangsaan kita. Jadi untuk peranan ini iaitu bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan kita semua sudah tentu ah makna jati diri kebangsaan di sini dalam konteks bahasa Melayu ialah peranannya Sebagai bahasa negara dan uh, bahasa Melayu dalam peranannya sebagai bahasa negara adalah juga uh, sebagai bahasa kebangsaan dan juga sebagai bahasa rasmi uh, dan uh, kedua peranan ini iaitu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi uh, bahasa Melayu mendukungnya sekaligus. Dan saya kira uh, bahasa Melayu sebagai bahasa negara ini uh, tak boleh disangka lagi lah. Ia adalah identiti negara. Ia adalah uh, identiti nasional kita dan juga ia adalah identiti budaya. Dan saya kira segala macam identiti yang lain lah untuk negara kita Malaysia ini dan juga untuk rakyat Malaysia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila disebut jati diri kebangsaan, ia membawa maksud bahasa Melayu itu merangkumi seluruh negara dari segenap pelosoknya dan bahasa Melayu itu juga merangkumi kesemua rakyat dari segenap lapisan. Dan apabila ya disebut bahasa Melayu itu sebagai jati diri kebangsaan, ia bermakna pertama, bahasa Melayu adalah hak milik rakyat yang berada di mana-mana pelosok Malaysia ini. Ini kerana bahasa Melayu dalam peranannya sebagai bahasa kebangsaan memang mewakili setiap rakyat dan mewakili setiap pelosok negara kita. Dan makna kedua bahasa Melayu sebagai bahasa kebang bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan ini ialah kerajaan Malaysia itu ikut bergantung kepada bahasa Melayu. Iaitu dalam pengertian bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara hendaklah diketahui dan dikuasai dengan baik oleh setiap warga negara. Dan yang ketiga, bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan ini perlu dilihat dalam konteks bahasa Melayu itu bahasa negara kita, maka bahasa Melayu adalah tradisi yang wajib dikongsi bersama oleh setiap rakyat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, daripada tiga perkara yang saya sebutkan tadi, bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan tidak lain dan tidak bukan, ialah rasa keterikatan warga negara kepada negara ini dalam konteks kebahasaan. Iaitu kita semua berkongsi satu bahasa yang sama dalam konteks negara Malaysia ini. Uh, ya, sebongan ini kita balik kepada persoalannya. Iaitu hakikat bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan. Hal ini, tuan-tuan dan puan-puan dapat kita lihat dengan jelas pada gejala warga negara Malaysia dan dalam kalangan orang-orang muda pula dan dalam bilangan yang bukan sedikit yang tidak pun mengetahui bahasa Melayu ini sedangkan ia bahasa negara kita kalau tidak mengetahui apatah lagi menguasainya jadi perkara ini dapat kita lihat pada satu kajian dalam kalangan pelatih PLKN ah pelatih program latihan khidmat negara ya kajian ini dilakukan pada tahun 2010 ya sudah 10 tahun yang lalu dan ya pada tahun 2010 ah daripada 45 Ribu orang pelatih di sekitar 80 camp ah, di seluruh negara. Jadi daripada jumlah 45 ribu orang pelatih secara keseluruhannya dipilih 14 ribu untuk menjadi responden dan daripada 14 ribu ini didapati. 609 orang yang boleh dikategorikan sebagai langsung tidak boleh berbahasa Melayu. Jadi oleh itu mereka ini iaitu 609 orang ini sudah tentulah tidak dapat mengikuti program uh, PLKN ini yang dikendalikan sepenuhnya dalam bahasa Melayu Apabila dikaji 609 orang ini Didapati tercicir dari sekolah Pada usia yang muda Jadi mereka bekerja Ada yang sebagai aa, Makanik kereta dan sebagainya jadi apabila tercicir dari sekolah pada usia yang muda, ya barangkali di sekolah rendah lagi, mestru mereka ini tidak mengetahui bahasa Melayu dengan baik. Dan dalam kes ini mereka tidak mengetahui bahasa Melayu langsung. Walaupun dalam bentuk bahasa pasar ataupun bahasa Melayu pasar itu seperti saya punya artikel Ipoh Mali punya. Ha, jadi dalam bentuk jelek begitu pun 609 orang ini didapati tak mampu pun berbahasa Melayu yang jelek. Ha, iaitu dalam bentuk bahasa Melayu Pasar. Jadi dalam hal ini malang sekali lah tuan-tuan dan perempuan dengan ekosistem bahasa Melayu yang begitu banyak iaitu bahasa Melayu dituturkan dan bahasa Melayu kedengaran di mana-mana saja di Malaysia ini daripada bentuk baik iaitu pada berita radio dan buletin televisyen sehinggalah ke bentuk jelek ha? seperti yang dituturkan di pasar iaitu dalam bentuk bahasa Melayu pasar jadi bahasa Melayu ini yang begitu agam dari segi ekosistemnya langsung tidak dimanfaatkan untuk tujuan pengetahuan, untuk tujuan penguasaan oleh warga negara yang tidak fasih ataupun yang tidak cekap berbahasa negara ini. Uh, ya, gejala tidak cekap dan tidak fasih ini terus wujud tuan-tuan dan puan-puan. Bukan saja pada masa lampau, iaitu pada kajian uh, 2010 dalam kes uh, para pelatih PLTN ini. Jadi gejala tak cekap, tak fasih dalam bahasa negara ini terus wujud sehingga kini. Uh, ini antaranya dapat dilihat di hospital awam ah di mana mana saja di negara ini dan di hospital awam itu ah ya kita akan dapati pasti ada ramai pesakit ah termasuklah pesakit bukan Melayu ini dan sebagai contoh pesakit bukan Melayu Cina dan mereka ni rata-ratanya didapati bukan saja bermasalah untuk berkomunikasi dalam bahasa Melayu walaupun dalam bentuk celik tadi itu iaitu bahasa Melayu Pasar malah mereka ini tak boleh berkomunikasi langsung dan memerlukan penterjemahan bahasa Cina, bahasa Melayu ini. Dan untuk ia menyelesaikan masalah ni. Pernah pada tahun 2011, sebuah parti politik China telah pun mengadakan kelas bahasa Mandarin kepada para petugas kesihatan di hospital awam. Dan ini pernah berlaku antaranya di MUA di Hospital Pakar Sultan Nah Fatimah. Jadi sekiranya um, ia, ia dilakukan, maknanya kelas Mandarin itu diadakan atas alasan bahawa pengetahuan dan penguasaan satu bahasa lain, dan dalam kes ini bahasa Mandarin adalah aset berharga kepada para doktor dan jururawat bukan Cina. Maka dengan Alasan sebegini ramailah doktor, ramailah jururawat Melayu dan India dan yang bukan Cina yang lain mempelajari bahasa Mandarin. Bagi saya ini sudah tentu bukan caranya. Ya betul. Ia kelebihan yang amat berharga. Bagi golongan bukan Cina ni. Kerana mampu mengetahui satu bahasa lain. Dan dalam konteks bahasa Mandarin. Ia sebuah bahasa dunia yang besar. Tetapi dalam kes ini. Sepatutnya. Parti politik itu mengadakan kelas. Bahasa Melayu. Kepada etnik Cina ni. Ha, ini kerana adalah. Amat tidak kena, warga negara tidak mempunyai kefasihan dan kecekapan yang munasabah sifatnya terhadap bahasa negara. Dan apabila saya menggunakan ungkapan munas mun, munasabah sifatnya ini, ia bermakna kalaulah seorang Cina itu berpendidikan tinggi, lulusan. Uh, Institusi pengajian tinggi pula dia diperlukan, malah dikendaki pun mempunyai pengetahuan yang baik dan uh, penguasaan yang tinggi terhadap bahasa Melayu. Lainlah ceritanya dengan seorang buruh buruh kasar Cina yang hanya mempunyai pendidikan sekolah rendah dan di sekolah Cina pula, dia boleh dimaafkan sekiranya dia hanya mengetahui bahasa Melayu dalam bentuk bahasa pasar saja. Jadi, uh, gejala tidak cekap dan tidak fasih ini, bukan sahaja dapat kita lihat di hospital awam, ianya juga boleh... Uh, Ya, ianya boleh juga dapat kita lihat di balai-balai polis ha? apabila orang Cina datang membuat aduan ataupun laporan didapati ada yang tak boleh berbahasa Melayu langsung dan dibawanya rakan yang boleh berbahasa Melayu sederhana ataupun ya, boleh sekadar bercakap dalam bahasa Melayu pasal dan perkara ini juga selalu tiap-tiap hari berlaku di mahkamah ha itu orang Cina masih ada yang tak faham bahasa Melayu walaupun dalam bentuk bahasa pasar ini dan mereka memerlukan juru bahasa dan ini malang sekali lah ah setelah kita merdeka sekian lama masalah ini masih berlaku ya balik kepada soal tidak dikat dan tidak fasih dalam bahasa negara ini sebenarnya ia tidak berlaku di mana-mana tempat pun di mana-mana negara di dunia ini iaitu warga negara tidak cekap dan fasih berbahasa negara. Lebih-lebih lagi sudah beberapa generasi setelah menjadi warga negara pada sesuatu kelompok ataupun etnik. Itu. Bukan saja tuan-tuan dan puan-puan ini malang sekali. Persoalan yang lebih uh, serius di sini pada saya ialah apa erti kerakyatan yang dipegang itu? Apabila dibandingkan dengan pekerja asing sama ada dari Vietnam ataupun Myanmar yang baru datang ke Malaysia tetapi sudah pun uh, fasih dalam keadaan kefasihan yang munasabah tadilah. Jadi sebungan ini Ya, tentang soal warga negara yang tidak cikap dan tidak fasih berbahasa negara ini Banyak pihak yang meminta Kerayatan mereka ini ditarik balik Sebenarnya Perkara hendak menarik balik kerayatan ini Tidak dapat dilakukan Atas sebab semata-mata Warga negara itu tidak mempunyai pengetahuan yang baik terhadap bahasa Melayu Dalam kapasitinya sebagai bahasa negara Ya, uh, syarat pengetahuan bahasa Melayu yang mencukupi uh, Dikenakan kepada mereka yang mau menjadi warga negara Malaysia jadi bagi yang dilahirkan di Malaysia, mereka adalah warga negara secara semula jadi. Ya. Sama ada mereka ini boleh berbahasa Melayu dengan baik ataupun sebaliknya apabila mereka ini maja dan juga dewasa nanti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya bagi yang tidak bermasalah dengan kecekapan dan kefasihan berbahasa Melayu ini dalam kalangan bukan Melayu, khususnya kaum Cina ini, apabila diteliti kecekapan dan kefasihan mereka itu aa, pada sayalah bersifat tidak tulen. Ini kerana rata-rata bahasa Melayu diperolehi. Ia ini dipelajari, dikuasai melalui sikap instrumental. Iaitu mereka belajar bahasa Melayu kerana bahasa Melayu merupakan syarat penting dan juga syarat utama untuk lulus peperiksaan dan juga kemungkinan untuk mereka yang mau bekerja di sektor awam. Jadi untuk ini bagi saya sebenarnya bahasa Melayu ini hendaklah dipelajari uh, dengan satu kaedah lain. Ya sebelum itu saya kira uh, apabila bahasa Melayu ini dipelajari atas sikap instrumental ini, ya, ya betul lah uh, dipelajari dengan tekun. Seringkali kali bahasa uh, Cina ini mengambil tuisyen dan yang sakan pula sehingga mereka berjaya memperoleh uh, markah dan grade yang yang baik malah cemerlang lagi dan selepas syarat ini dipenuhi untuk kebaikan diri sendiri bahasa Melayu macam dipersaitankan ia ini tidak diendahkan lagi dengan tidak pun digunakan lagi. Jadi lama-lama pengetahuan dan penguasaan bahasa Melayu itu menjadi berkarat dan akhirnya akan berlakulah gejala kehilangan bahasa. Ia itu ia tidak dapat dituturkan lagi dengan baik ataupun tak dapat dituturkan langsung. Ia ya, setelah ia hilang, maknanya ia uh, tidak digunakan lagi. Jadi bagi saya, sepatutnya bahasa Melayu ini sebagai bahasa negara, ia patut dipelajari oleh yang bukan Melayu ini. Atas dasar ataupun atas sikap integrasi ataupun atas sikap integratif, iaitu bahasa Melayu dipelajari... Untuk tujuan, orang-orang bukan Melayu ini mahu menjadi sebahagian daripada komuniti bahasa Melayu. Dan ini boleh dilakukan antaranya dengan kesediaan untuk mengidentifikasikan diri mereka dengan etnik Melayu sebagai penduduk asal negara ini. Selain etnik Melayu merupakan kelompok tuan rumah yang majoriti lagi dominan Dan uh, mempelajari bahasa Melayu Atas sikap integrasi dan integratif ini Dapat kita lihat dalam kalangan bukan Melayu Di Kelantan dan Terengganu ha. Jadi mereka mempelajari bahasa Melayu uh, Bukan semata-mata atas sikap instrumental ha, Iaitu untuk lulus uh, Pertemanan dan sebagainya Ya, yeah, jadi tuan-tuan dan puan, -puan amat balang sekali ya. Setelah sekian lama interaksi dalam struktur sosial Melayu oleh etnik dan Melayu ni dan dalam sini integrasi dalam bahasa Melayu itu tidak terjadi sepenuhnya dalam kalangan warga negara Pusahaan Melayu. Uh, ya. Uh, dan ha, uh, saya kira uh, gejala ini amat berbeza sekali lah. Iaitu gejala uh, di Malaysia ini dalam kalangan orang bukan Melayu ni. Jadi ia berbeza apabila kita bandingkan etnik Cina Malaysia yang berhijrah ke Australia misalnya. mereka akan bersungguh-sungguh bukan saja untuk berintegrasi dengan masyarakat Inggeris di sana dalam kadar yang secepat mungkin, malah mereka sanggup Berasimilasi dengan serta-merta dalam waktu secepat mungkin ke dalam semua struktur sosial Inggeris di Australia itu. Termasuklah uh, bahasa Inggeris yang akan dikuasai pada tahap baik dan juga tahap yang tinggi. Jadi dengan kata lain, mereka bukan sahaja bersedia malah sanggup mengidentifikasikan diri dengan etnik. Inggeris di Australia. Malangnya, perkara sebaliknya berlaku di sini, mereka tidak sanggup mengidentifikasikan diri dengan etnik Melayu. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, saya boleh terus terusan berbicara tentang soal jati diri kebangsaan ini dalam konteks bahasa Melayu. Tetapi memadailah dengan kenyataan ini bahawa para pelancong asing yang ke Malaysia walaupun sekejap sahaja di sini mereka telah berjaya membuat pemerhatian bahawa rakyat Malaysia yang berbangsa Cina didapati tidak boleh berbahasa Melayu sedangkan ia bahasa negara. Ini diperhatikan oleh para pelancong yang mereka datang pun bukan lama dan ya pelancong ini juga memerhati bahawa yang Melayu pula didapati lebih gemar berbahasa Inggeris jadi inilah keadaan bahasa Melayu di tanah watannya sendiri tuan-tuan dan puan-puan ia ibarat melukut di tepi gantang. Ya, seterusnya saya akan beralih untuk berbicara tentang bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Uh, ya, dalam hal ini juga seperti yang saya katakan pada awal uh, ceramah ini, ataupun pembentangan ini bahawa kita gagal. Kita gagal menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan untuk menyatukan anak bangsa kita dan seterusnya untuk menyatukan rakyat. Jadi sebagai permulaan dalam saya berbicara tentang bahasa Melayu sebagai bahasa paduan ini, ingin saya nyatakan di sini tuan-tuan dan puan-puan bahawa bahasa bahasa lah mempunyai kuasa untuk menyatu padukan umah ataupun manusia. Jadi ini hakikat bahawa bahasa, bahasa apa-apa saja, bahasa di mana-mana saja, bahasa itu mampu menyatu padukan ummah ataupun manusia. Dan hal ini terbukti uh, sepanjang sejarah manusia di muka bumi ini. Dan uh, ya pada zaman purba, Maharaja Siwangti di negara China telah menggunakan bahasa lebih tepat lagi sistem ejaan dan tulisan yang dikongsi bersama untuk menyatu padukan puluhan puak Cina di China yang bertutur dalam pelbagai bahasa yang berbeza-beza. Dan dengan adanya sistem ejaan dan tulisan itu yang dikongsi bersama, maka rakyat negara China yang berpuak-puak itu dapat berkomunikasi antara satu sama lain dalam bentuk bahasa tulisan. Maka dengan ini wujudlah perkenalan dan perkenalan ini membawa kepada persahabatan dan sudah tentulah kemesraan juga dan semua ini penting untuk penyatu paduan. Dan pada zaman moden ini, tuan-tuan dan puan-puan, banyak negara yang merdeka menggunakan bahasa negara masing-masing untuk tujuan penyatu penyatuan rakyat ini. Di rantau ini, Indonesia menggunakan bahasa Melayu yang diberi nama nasional, iaitu bahasa Indonesia, untuk menyatukan sekitar 1,500 puak pribumi yang bertutur dalam bahasa yang berbeza-beza. Bukan sahaja ianya berjaya di Indonesia, malah ianya didapati amat berjaya sekali sehingga bukan sahaja rakyat Indonesia itu fasih dan cekap berbahasa Melayu setiap seorangnya begitu bangga, begitu sayang, begitu setia kepada bahasa Indonesia. Dan dalam hal ini sebenarnya kita juga ada hasrat untuk menggunakan bahasa negara kita bagi tujuan penyatu paduan ini. Dan hasrat ini mula kita utarakan dalam Ternyata pendidikan razak pada tahun 1956 sebelum kita merdeka lagi. Dan hasrat ini menjadi kenyataan apabila ia dimuatkan dalam ordinan pelajaran tahun 1957 dan seterusnya uh, dalam Akta Pendidikan tahun 1961 dan juga Akta Pendidikan tahun 1996 yang menggantikan yang tahun 61 itu. Dan setelah 64 tahun kita merdeka, tuan-tuan dan puan-puan, 64 tahun pada tahun ini dah 2021 ini kita mahu bertanya adakah ataupun sejauh manakah perkara ini iaitu penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan berjaya dalam peranannya itu jawapan saya ialah ia tidak berjaya langsung malah ia gagal sama sekali jadi apa buktinya buktinya begitu nyata tuan-tuan dan perempuan di hadapan mata kita semua iaitu polarisasi kau. Ini dah ya, ini tidak dapat dinafikan ah. Maknanya perkara polarisasi kau ini tidak dapat dinafikan ianya bermula di negara ini pada usia yang begitu muda Iaitu sewaktu tadika lagi, anak bangsa kita sudah pun dipisah-pisahkan dengan yang Melayu ke tadika Melayu dan Islam. Begitu juga halnya dengan etnik-etnik lain. Jadi, ia berterusan di sekolah rendah. Iaitu anak Cina dan anak India rata-ratanya ke sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil manakala anak Melayu ke sekolah kebangsaan dan juga sekolah agama. Dan apabila kita mahu mencantumkan anak bangsa kita dari etnik yang berbagai-bagai ini di sekolah menengah, ianya tidak menjadi. Dan kita bukan saja mendapati wujudnya polarisasi iaitu anak-anak kita yang Melayu hanya bergaul sesama Melayu begitu juga dengan etnik-etnik lain. Jadi apabila anak-anak ini gagal dicantumkan di sekolah menengah itu kita juga dapat lihat polarisasi ini sudah begitu tebal sehingga tak mungkin dapat dikikis lagi. Ini kerana ramuan perpecahan kita tanamkan di tadika dan juga sekolah rendah. Dan ramuan itu sudah tentu tidak memungkinkan dan tidak membolehkan anak-anak bangsa kita ini bergaul dengan mudah, bergaul dengan cepat dan selesa untuk bersatu di sekolah menengah dan seterusnya. Uh, ya, sebabnya seperti yang saya katakan tadi, polarisasi kaum yang bermula di tadika dan sekolah rendah berlanjutan di sekolah menengah terus berlaku di institusi pendidikan tinggi baik yang awam maupun swasta dan akhirnya mantap di tempat kerja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sehubungan ini tidak dapat kita nafikan bahawa sistem pendidikan kita bukan sahaja menggalakkan, ianya juga membenarkan pengasingan etnik berlaku pada usia yang begitu muda yakni di tadika dan sekolah rendah lagi sepatutnya pada usia rebung ini iaitu di tadika dan sekolah rendah kita bentuk mereka dengan nilai perpaduan melalui petua kanak-kanak yang belajar bersama-sama semasa mereka kecil dan muda mereka akan terus bersama-sama apabila dewasa nanti. Jadi malang sekali lah. Cara kita untuk menyatukan mereka pada usia buluh itu. Jelas sekali adalah sudah amat terlewat. Jadi seperkara lain tuan-tuan dan puan-puan dalam soal bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan ini ialah isu ataupun masalah lepasan sekolah vernakular. Dalam hal ini, lepasan sekolah vernakular, misalnya murid Cina ini, mereka ini secara umumnya didapati hanya cekap dan fasih dalam bahasa ibunda sahaja. Walaupun mereka ikut diajar dua bahasa yang lain iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dan dengan hanya mengetahui dan menguasai bahasa Mandarin sahaja, mereka ini, yakni lepasan sekolah Cina ini, mereka ini apabila ingin membaca, mereka akan hanya membaca bahan dalam bahasa Mandarin sahaja. Misalnya Akhbar Cina saja. Dan semasa mau menonton rancangan televisyen, mereka juga kerana hanya cekap dan fasih dalam bahasa Mandarin, mereka memilih rancangan berbahasa Cina dan di stesen berbayar pula. Yang kebanyakan program berbahasa Mandarin itu diimport dari negara China, Taiwan, Hong Kong dan juga Singapura. seterusnya begitu juga hanya semasa mereka mau bergaul oleh sebab hanya mengetahui bahasa Mandarin mereka didapati hanya bergaul sesama Cina. khususnya Cina yang boleh berbahasa Mandarin. Jadi mereka ini hidup dalam dunia Cina sepenuhnya. Walaupun berada di Malaysia, sebuah negara Melayu. Ya, dengan ini, tuan-tuan dan puan-puan, yakni dunia Cina ini dalam kalangan lepasan sekolah berdua-dua Cina, nak tak nak Sekolah vernakular Cina ini dilihat sebagai penghalang perpaduan. Pada satu segi yang kurang ekstrim dan dilihat sebagai anti-nasional pada satu segi yang ekstrim. Masalah tidak cekap, masalah tidak fasih ini bukan tidak pernah cuba ditangani oleh kerajaan. Akan tetapi setiap cadangan yang dibuat oleh kerajaan atas pertimbangan pendidikan dan juga dengan niat yang begitu murni dan ikhlas iaitu untuk kebaikan anak Cina khasnya dalam konteks mereka itu boleh lebih cekap dan fasih berbahasa Melayu sayang sekali semua cadangan oleh Kementerian Pendidikan itu ditolak oleh etnik Cina khususnya NGO uh, pendidikan aliran Cina ini. Dan antara uh, cadangan yang pernah disarankan oleh kerajaan atau lebih tepat lagi Kementerian Pendidikan Malaysia, pertamanya adalah dengan uh, menambah waktu pendidikan, iaitu waktu belajar dan mengajar mata pelajaran bahasa Melayu ini. Dan ianya mau dilakukan di tahap dua, iaitu di rejah empat, lima dan enam. Dan yang kedua, cadangannya ialah untuk ataupun ya, kerajaan mau menyeragamkan sukatan pelajaran mata pelajaran Bahasa Melayu antara yang di sekolah kebangsaan itu yang lebih tinggi mutunya dengan yang di sekolah jenis kebangsaan iaitu sekolah vernakular yang lebih rendah mutunya dengan mencari jalan tengah iaitu tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah jalan sederhana saja malangnya kedua-duanya ditolak bukan saja ditolak ditolak habis-habisan oleh etnik cina dan alasan yang selalu diberikan ialah semua cadangan kerajaan itu akan mencairkan identiti sekolah cina dan ini akhirnya akan menghapuskan jati diri etnik cina dan uh, ya tentang kejayaan bahasa sebagai alat perpaduan ini di tempat-tempat lain apabila ditinjau kita dapati faktor kejayaannya tak lain tak bukan adalah adanya kecekapan, adanya kefasihan pada bahasa perpaduan itu. Faktor ini tidak ada dalam kes Malaysia. Jadi tidak hairanlah kalau ianya tidak berjaya di Malaysia. Dan selagi rakyat khususnya yang bukan Melayu rata-ratanya tidak cekap, rata-ratanya tidak fasih dalam bahasa Melayu iaitu bahasa negara kita, saya kira selama itulah kita tidak akan dapat memanfaatkan bahasa Melayu sebagai alat pemersatu. Uh, subungan ini kita sebenarnya sebuah negara yang tidak bersatu padu kerana wujudnya banyak bahasa yang sepatutnya satu sahaja dalam kehidupan nasional kita. Tapi malangnya setelah kita mengumumkan sesuatu secara rasmi dalam bahasa Melayu iaitu bahasa negara kita ada keperluan kita mengumumkan perkara yang sama dalam bahasa Inggeris dan diikuti oleh bahasa Cina dan seterusnya bahasa Tamil jadi kita menggunakan banyak bahasa sebenarnya dan ini sangat tidak baiklah untuk tujuan uh, perpaduan kerana didapati negara yang menggunakan banyak bahasa ni ia didapati sukar untuk menyatupadukan rakyatnya. Ini berlainan dengan negara yang menggunakan hanya satu bahasa. Negara itu didapati lebih mudah untuk menyatupadukan rakyatnya. Jadi, sebagai kesimpulan, tuan-tuan dan puan-puan, setelah diteliti dua perkara, yang diajukan kepada saya oleh pihak penganjur uh, ya bagi saya kita harus berjiwa besar untuk mengaku bahawa kita gagal ya kita gagal dalam beberapa sisi pembentukan negara bangsa Malaysia itu iaitu dalam usaha kita membentuk manusia Malaysia itu kita gagal pada beberapa aspek dan apabila diaju oleh pihak penganjur tentang dua perkara ini dalam konteks Bahasa Melayu sebagai jati diri kebangsaan dan Bahasa Melayu sebagai alat perpaduan, memang tidak dapat dinafikan kita gagal. Ya, tadi kita telah lihat ha, bagaimana Bahasa Melayu selaku jati diri kebangsaan tidak dapat direalisasikan oleh kita semua lah di Malaysia ini seperti yang berjaya dilakukan di tempat lain ataupun di negara lain. Untuk ini saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat uh, keadaan ini di negara Thai ataupun Thailand. Uh. Di sana uh, rakyat Thailand ini yang dari etnik Melayu. Mereka ini didapati amat cekap dan fasih berbahasa, berbahasa Thai. Iaitu bahasa negara Thailand. Sehingga mereka yang dari etnik Melayu ini yang daripada golongan muda mereka ini dapat didapati, didapati sudah pun kehilangan bahasa Melayu sebagai bahasa ibunda. Jadi kalau kita teliti anak-anak muda Melayu, warga Thai, ya, Melayu di Thailand itu, yang muda-muda ini mereka sudah tidak boleh berbahasa Melayu. Jadi mereka kehilangan bahasa bunda mereka. Dan dari satu segi, ini memang kejayaan besar proses pembentukan negara bangsa. Negara, bangsa Thai itu. Maknanya uh, ia amat berjaya sekali. Dan ya uh, begitu juga dengan bagaimana bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan tidak menjadi realiti di negara kita. Sedangkan ia berjaya di merata tempat, di merata negara lain di dunia ini. Dan untuk ini saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan melihat keadaannya di Indonesia dan juga di semua negara di Asia Tenggara yang berjaya mengintegrasikan rakyat bukan asal ke dalam struktur sosial setempat antaranya menerima dan menghayati bahasa negara dalam kehidupan nasional. Ya, ia juga cerita kejayaan ah. Ha? proses uh, pembentukan negara bangsa di Indonesia dan juga di Filipina, di Myanmar, di Laos, di Vietnam dan lain-lain di Asia Tenggara. Akhir kalam, tuan-tuan ha, dan puan-puan, saya memohon maaf banyak-banyak kepada pihak penganjur dan juga tuan-tuan dan puan-puan yang sedang Mengikuti siaran ini kerana terpaksa Mendendangkan lagu bahasa Melayu Dalam nada dan irama pilu Ini kerana itulah realitinya Itulah hakikatnya Itulah kebenarannya Sekian terima kasih Terima kasih Prof Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Siong Atas uh, bicara yang diberikan Saya rasa ulasan saya pertama prof datuk a yeah. uh, ialah datuk betul terang biasa yeah. orang ada uh, berselindung sedikit prof tapi yeah. prof terus terang itu saya rasa lah pejuang yeah. Uh, Datuk bukan saja seorang pakar bahasa tapi pejuang lah. Saya rasa pakar bahasa ramai Prof. Datuk tapi pejuang yeah. itu mungkin tak ramai kan. So tanya yeah. Prof. Datuk, saya rasa Prof. Datuk dah mengulas sangat baik dan memberi beberapa input yang sangat baik kepada kita khususnya bahasa Melayu sebagai jati diri dan juga bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. So tanya Prof. Datuk, saya amat terkesan dengan bicara Prof. Datuk tadi. Okay, so saya rasa kita ada lebih kurang 30 minit Prof. Datuk untuk kalau ada persoalan yang diajukan oleh para pelayar uh, Webex sini so boleh uh, type di ruangan chat ataupun boleh unmute dan boleh bertanya terus kepada Prof Dato. So saya buka uh, sesi ini untuk sesi persoalan kalau ada nak bertanya kepada Prof Dato. silakan. Oh, ada soalan. Ya. Uh, Assalamualaikum selamat sejahtera Prof Dato saya Muhammad Yazid. Ya. Yeah. Silakan okay, Yazid. terima kasih doktor. Yeah. Uh, sangat uh, apa pandangan <laughs> seperti mana Prof akhiri tadi memang memilukan <laughs> apa yang berlaku pada nasib bahasa-bahasa kita lah eh? yeah. uh, saya uh, apa Ter, uh, terpanggil untuk berkongsi sedikit uh, Prof. Yeah dan yeah. semua rakan pendengar yeah. uh, sewaktu yeah. majlis convocation pertama UKM uh, Allahyarham Tun Abdul Razak dalam ucapan beliau mm. uh, ucapan uh, apa ni yang bersejarah lah eh, convocation mm. pertama UKM pada tahun 1973 itu mm. beliau menyatakan yeah. bahawa Universiti Kebangsaan adalah merupakan puncak kepada sistem pendidikan negara kerana yeah. telah dapat mengangkat bahasa Melayu itu ataupun bahasa Malaysia sebagai bahasa dalam hmm. uh, sebagai bahasa ilmu tinggi yeah. dia hmm. merupakan puncak kepada sistem politik Jadi yeah. apa yang saya uh, Saya ringkaskan hmm. uh, Saya lihat apa yang Prof. Dato' utarakan tadi, kita lihat Langkah-langkah hmm. yang diusahakan oleh uh, Pihak kerajaan Namun hmm. uh, yang paling ketara lagi dari segi aspek Kepolitikan itu dalam menyokong, mendokong Bagaimana bahasa Uh, Malaysia ataupun bahasa Melayu itu boleh dijadikan bahasa uh, dalam sebagai satu mm -hmm. apa, untuk menunjukkan negara bangsa jadi mohon yeah. uh, komentar daripada Prof. Dato' bagaimana situasi mm -hmm. politik ini -sini sebenarnya menjadi seolah-olah macam uh, duri dalam daging dalam usaha kita untuk mem, uh, memperkasakan atau mempertabatkan bahasa itu walaupun kita selalu dimomokkan atau diberi kenyataan-kenyataan oleh pihak-pihak tertentu pihak berwajib bahawa dia seolah-olah bersifat retori. Pemin Datuk. Ya. Yeah. Terima kasih ha, ah, kepada saudara Yazid. Uh, ya, yeah, saya amat bersetuju lah uh, tentang uh, politik bahasa Melayu ini uh, jadi uh, tak dapat dinafikan ya. Uh, uh, Bahasa Melayu ini dipolitikan dan yeah uh, ya, setelah dipolitikan bahasa Melayu ini kita dapati dia uh, uh, yang membantu uh, perkembangan bahasa Melayu ini untuk menjadi bahasa besar. Jadi yeah uh, ya, kita dapat lihat ah, uh, perkara ini dalam kes PPSMI pada satu masa dahulu itu kita uh, menggantikan peranan bahasa Melayu yang besar di situah uh, dalam mengajar sains dan matematik itu kita gantikan dengan bahasa Inggeris jadi kita uh, ya kita mengambil uh, peranan penting daripada bahasa Melayu itu untuk diberikan kepada uh, bahasa Inggeris. Dan ini tidak baiklah. Ini, ini uh, berupa peranjakan bahasa, uh. maknanya uh, peranan bahasa Melayu itu diambil alih satu persatu, secara perlahan-lahan ataupun secara mendadak oleh satu bahasa lain yang lebih berkuasa, lebih berprestij, yang lebih ada glamournya. Jadi, ia boleh membawa kepada kepupusan bahasa Melayu. Tidaklah dalam erti kata ia lenyap selama-lamanya di Malaysia ini. Tetapi kepupusan dalam makna ia berubah daripada menjadi bahasa besar, ia menjadi bahasa kecil. Jadi, ya sayang sekali lah kita ada Ya kita tak dapat lari daripada politicking bahasa Melayu ini dan uh, uh, sepatutnya bahasa Melayu sebagai bahasa negara ini uh, kerajaan harus bertanggungjawab se sepenuhnya kerana status negara ini hanya pemerintah saja yang uh, ada peranan yang lebih besar di situ. pemerintah ada segala-galanya lah untuk mengembangkan bahasa Melayu dan sebaliknya juga untuk menjahannamkan bahasa Melayu. Jadi, saya kira entahlah, saya dalam memperjuangkan bahasa Melayu ni sudah sampai ke satu tahap saya uh, bercakap tentang hal yang jelek-jelek secara tulus ikhlas demi negara tercinta ini. Jadi uh, tadi disebut oleh uh, saudara pemudahcara bahawa saya berterus terang. Ya memang saya berterus terang. Dan ini satu aspek uh, semangat Patriotik, ah. jadi dalam kita cinta kepada negara ini ada satu aspek yang dipanggil ikonoklastik, iaitu kita ah, boleh bersikap ah, agresif sekalipun untuk mengkritik dasar-dasar ah, kerajaan dengan tujuan ah, kita cinta kepada negara ini. Jadi saya boleh dikatakan banyak juga uh, bersifat ikonoklastik ini. Ia uh, yeah. memberi kritikan yang pedas dan agresif sifatnya tentang beberapa uh, dasar negara termasuk rukun negara yang juga gagal. Uh, sepatutnya rukun negara itu tidak terhenti pada tahap ingat hafal lima prinsip itu ia harus dilanjutkan ke tahap faham maknanya kerajaan perlu memberi keterangan, penjelasan penghuraian yang rinci lagi tuntas kepada setiap prinsip itu dan lepas itu kita uh, adakan ataupun kita bergerak ke satu tahap yang lebih tinggi iaitu amal kita menggunakan pakai apa-apa yang kita Uh, di yang kita fahamlah tentang rukun negara itu. Jadi berbalik pada hal bahasa Melayu ini uh, ya kalau kita tidak urusnya dengan lebih baik barangkali ia akan menjadi bahan mu, museum lah satu hari nanti. Maknanya ya kita banyak bercakap tentang legasi budaya bahasa Melayu yang lepas tau iaitu ia lingua franca yang hebat, ia bahasa agama bukan saja untuk agama Islam, ia bahasa agama untuk agama Hindu, Buddha dan Kristian. Ia mewarnai lanskap budaya di seluruh Asia Tenggara. Tetapi itu legasi lampau yang tidak lebih daripada kenangan lampau saja. Yang penting ialah legasi semasa ini. Jadi bukan tak ada uh, legasi semasa. Kita bina apabila kita merdeka pada tahun 57. Tetapi sayangnya kita sendiri yang meruntuhkannya. Kita yang menjahannamkannya. Sebagai contoh PPSMI, kita bina legasi kecemerlangan bahasa Melayu dengan kita memberi nama... Melayu kepada kereta-kereta nasional kita. Saga, biji saga yang merah. Iswara, walaupun tidak ada makna tapi bunyinya Melayu. Wira, Perdana. Tetapi setelah beberapa waktu kita tukar. Mula dengan Gen 2. Kalau kita sebut Gen 2 orang pun tak faham. Gen 2. Dan macam-macam lagi lah. Dan begitu juga dengan Perodua. Mula dengan Kancil, Kelisa, Kembara, Nama Melayu. Akhirnya kita ada Myvi, Alza. Macam-macam. Jadi, kita bina legasi. Kita runtuhkan legasi itu. Dan sekiranya kalau kita Uh, terus begini mungkinlah satu hari nanti bahasa Melayu itu tempatnya ialah di museum ya saya kira itulah reaksi saya terima kasih terima kasih Prof. Datuk uh, ya. ada satu soalan Perdana Datuk di ruangan chat kata apakah formula terbaik selepas 64 tahun kemerdekaan negara dan Pro Datuk nampak ia masih lagi dianggap gagal sepenuhnya Seperti Datuk hmm. mention Ada formula tak Pro Datuk untuk ini Supaya lebih berjaya pada masa akan datang Silakan Pro Datuk Saya kira ada petuanya lah Iaitu sikap Kita mesti berubah sikap Dan ia perlu sangat-sangat dimulakan oleh orang Melayu sendiri Etnik Melayu sendiri Kerana etnik Melayu, orang Melayu adalah penutur jati kepada bahasa Melayu ini, mereka perlu memperlihatkan teladan kepada yang bukan Melayu. Jadi bahasa Melayu ini bukan saja bahasa ibunda kepada orang Melayu, ia bahasa bangsa orang Melayu dan ia juga bahasa leluhur Melayu itu. Dan kini diangkat menjadi bahasa negara, jadi orang Melayu sendiri perlu sangat-sangat memperlihatkan mereka ini bangga terhadap bahasa Melayu, mereka sayang dan mereka setia. Tapi ini tidak ada. Tidak ada. Dan kita dapat lihat bagaimana orang Melayu sendiri mempertikaikan kemampuan bahasa Melayu untuk memandaikan anak bangsa. Ha, mereka pertikaikan dan mereka nak tukar. ah ha? Bukan nak tukar, mereka tukar. Bahawa pendidikan sains dan teknologi itu tak boleh dijayakan dalam bahasa Melayu, ia akan gagal, maka ia perlu ditukar digantikan dengan bahasa Inggeris. Jadi mereka sendiri yang tidak memperlihatkan keyakinan terhadap bahasa Melayu, dan mungkin hmm, dikatakan tak ramai pun betul tak ramai satu dua orang ini sudah cukup untuk menggagalkan. Dan menafikan seluruh sejarah cermelang orang Melayu dan bahasa Melayu. Jadi saya kira sikap itu perlu di, di, ditukar. Dan saya apabila bercakap tentang sikap ini. Mengapa orang Melayu begitu tak ambil kisahlah terhadap bahasa. Saya ada teori dan saya... Ini tak sangat-sangatlah teori saya salah. Kadi tolaklah. Ini pelik ya. Ha? Seorang ilmuan menganjurkan teori iaitu penjelasan lah. Dan beliau mahu penjel penjelasannya didapati salah tak betul. Sebab kalau penjelasan saya betul mati bahasa Melayu, jahanam bahasa Melayu. Dan kalau aa, Teori saya itu salah, maka hidup bahasa Melayu. Jadi teori saya ini ialah orang Melayu Malaysia bukan kelompok etno bahasa. Sekali lagi, orang Melayu Malaysia bukan kelompok etno bahasa. Jadi apa makna uh, kumpulan etno bahasa? Jadi orang Melayu bukan. Untuk ini kita lihat orang Cina Malaysia. Ha, lihat bagaimana orang Cina Malaysia melindungi, mempertahankan bahasa Cina itu. Ha, dengan izin ha, kalau bercakap dalam bahasa Inggeris. The Chinese language is over protected by the Chinese in Malaysia. Over protection. Over protected. Maknanya orang Cina Malaysia ni tak perlulah nak... Uh, menjaga, melindungi, mempertahankan bahasa Cina macam nak rak seperti yang mereka lakukan sekarang, pertahankan sekolah vernacular, tak nak. Itu tak nak ini. Ha? Sebab bahasa Cina akan dikembangkan subur di tanah watannya di China, Hong Kong, Taiwan. Jadi di Malaysia ni tak perlu sangatlah. Tetapi mereka pertahankan macam nak rak itulah. Sebaliknya orang Melayu dengan izin Dalam bahasa Inggeris, the Malay language is under protected by the Malays themselves in Malaysia. Jadi orang Melayu tak ada, tak nampak pun lah mereka mempertahankan, melindungi dan menjaga bahasa Melayu. Jadi dan mereka bagi saya bukan kelompok etno bahasa lah. Setelah saya berkata sedemikian, orang Melayu Malaysia, orang Melayu lah. Ya, yeah, dalam kes Malaysia. Mereka kelompok etno agama. Ha, maknanya, untuk agama mereka, mereka akan pertahankannya habis-habisan. Ha, jika dibandingkan apabila bahasa mereka dihina, dipelekehkan dengan uh, agama mereka dipelekehkan ini jadi mereka cepat dan pasti uh, akan mempertahankan agama mereka dan uh, mereka tak cepat dan uh, kita tengoklah selama ni pun tak pasti mereka uh, ya, yeah, mau melindungi bahasa mereka jadi saya kira itu teori saya dan teori saya ini saya sandarkan kepada bukti sejarah lah, bukti daripada Abdullah Munshi ataupun Munshi Abdullah ni yang banyak berkarya sekitar tahun 1850-an. Jadi pada tahun 1850-an Munshi Abdullah ini telah pun Karya dan dalam karya beliau seperti pelayaran Abdullah Hikayah Abdullah. Beliau sudah pun membuat pemerhatian terhadap orang Melayu ni dalam konteks bahasa Melayu ni. Dan beliau menulis, saya hanya memetik sajalah, bahawa orang Melayu akan terus tinggal dalam bodohnya. Beliau gunakan perkataan bodohnya kerana tidak mau belajar bahasa sendiri. Jadi belajar di sini ambil tahu, ambil cana, uh, jaga, lindungi dan sebagainya. Jadi itu tahun 1850-an dan tak lama lagi kita akan, kalau mau panjanglah, tahun 2050. Ha, uh, maka cukup 200 tahun. Jadi sekarang ini 200, maaf 2021, sudah 170 tahun. Tak ubah-ubah pun fenomena ini yang diperhatikan oleh Abdullah Munshi sampai sekarang. Jadi saya kira minta-minta ah -minta, ha? teori saya salah. Kalau teori saya betul jahanam bahasa Melayu. Kalau teori saya salah hidup bahasa Melayu. Jadi saya tak kisah Teori saya salah. Mungkin kata Dr. Nazri Muslim tadi, pejuang dia lain dengan ahli bahasa. Kan? Pejuang dia macam lilin. Lah. Dia bakar diri sendiri untuk beri cahaya kepada yang lain. Jadi itulah jawapan saya. Perlu ubah sikap dan sikap ini saya kira bukan sesuatu yang semula jadi dilahirkan pada setiap orang Melayu begitulah sikapnya sikap ini aa, boleh kita ubah pupuk menjadi positif daripada yang negatif jadi formulanya ubah sikap sedar dan insaf aa, kita harus apa sedar ah bahawa bahasa Melayu ini kalau kita tak urus dengan baik akan ke museum lah. Jadi kita insaf lah. Dan dengan itu kita ubah sikap dan buktikan teori saya salah. Bahawa orang Melayu juga ialah kelompok etno bahasa. ah ha, itu saja. Terima kasih, Prof. Datuk. Uh, ya. kalau ada daripada uh, daripada rakan-rakan kita di layar ini, webbag ni kalau nak tanya sebelum saya tanyakan yang ada di ruangan chat boleh bertanya lagi kita lebih kurang ada 10 minit lagi Prof Dato. Tak apa tak apa? Ha uh, maknanya uh, masa saya tak mengapa. Uh, hanya mungkin masa <laughs> apa penganjullah. Jadi boleh kita bercakap secara ikhlas di sini kan walaupun pahit saya tidak ada niat apa-apa pun saya ada amanah ilmu jadi amanah ilmu itu yeah. saya kongsi bersama untuk kebaikan bersama yeah. maknanya tak ada niat untuk yang tak baiklah tak ada hanya Tuhan yeah. tahu ya yeah. peratu ada di ruangan chat tu uh, di apa dalam bidang sukan pun dah mula gunakan, penganjur menggunakan bahasa Inggeris, Malaysia Super League lah dan sebagainya, Puan Datuk itu saya rasa selari dengan apa yang Puan Datuk tadilah yang tentang kereta nasional dan sebagainya, so dia tanya soalan Puan Datuk, tak ada badan yang mengawalkah penggunaan bahasa ini so apakah, mungkin ada peranan DBP ke dan sebagainya Puan Datuk Ya badan untuk mengembangkan dan memartabatkan bahasa Melayu ada, iaitu Dewan Bahasa dan Pustaka, tetapi Dewan Bahasa dan Pustaka walaupun meminta banyak kali daripada kerajaan tidak mau diberi kuasa penguat kuasaan itu. Maknanya kuasa untuk mendenda, menghukum dan sebagainya lah. Jadi bahasa sukan itu saya kira saya boleh tambah lagi uh, ya dalam bahasa sukan baik yang lisan ataupun tulisan uh, digunakan perkataan venue itu pasukan A bertemu dengan pasukan B venue nya ialah uh, stadium Tanjung Mengapa perlu venue tempatlah dan dalam perlawanan antara pasukan A dengan B di penghujung uh, ada majlis uh, penyampaian hadiah maka pasukan A yang menang pasukan A menjulang trofi mengapa perlu trofi kita ada piala kan jadi saya kira kita kalau bolehlah sedaya upaya dalam berbahasa Melayu ini kita gunakan perkataan asli Melayu seboleh-bolehnya. Ada ada kalanya tak boleh seperti perkataan stem. Kalau kita ke pejabat pos nak beli stem, nak tampal di sampul surat. Kalau kita tak nak guna perkataan stem dah tak ada perkataan lain. Maka kita gunakanlah. Maknanya guna berpada-pada. Jangan kita mau menggantikan apa-apa dalam bahasa Melayu yang mantap dengan padanan bahasa Inggeris ataupun bahasa Arab sekarang ini. Jadi bagi saya untuk sekian lama Orang Melayu menggunakan uh, ungkapan berbuka puasa, buka puasa begitu lama ras, ratusan tahun. Tetapi malang sekali lima enam tahun kebelakangan ini mereka tukar dengan iftar, perkataan Arab. Jadi saya ingin bertanya di mana jati diri bahasa Melayu? Maksudnya, dalam hal ini kita perlu membezakan perkataan Arab dengan perkataan Islam. Kalau perkataan Islam mestilah wajib digunakan kan dalam beribadah dan sebagainya. Tetapi kalau perkataan Arab, ya kita pernah pinjam dengan banyaknya pada satu waktu dahulu. Dan saya kira sekarang ini kita pinjam yang perlu saja. Jangan kita pinjam yang tak perlu. Jadi sekarang kita dapat lihat kan ah uh, elit Melayu yang berpendidikan timur tengah ini suka sangat uh, uh, mereka gunakan lasnah perpaduan padahal kita ada perkataan Melayu kan, jawatan kuasa dan uh, dalam mereka ah uh, ya, buat iklan untuk anak-anak Melayu belajar di sekolah menengah agama tertentu uh, jadi mereka buat iklan dan dalam iklan itu ada syarat bahawa anak-anak Melayu itu perlu mempunyai keputusan UPSR yang muntas. Mengapa perlu muntas? Gunalah perkataan Melayu cermelang. Jadi, saya kira perlu sangat-sangatlah kita juga perlu jaga ah, aspek ketulenan bahasa Melayu itu. Seboleh-bolehnya kita cubalah. Jangan di sekolah pun cikgu mengajar pasukan debat sekolah itu. Konklusinya, mengapa perlu konklusi? Kita ada perkataan kesimpulan. Mengapa uh, uh, solusinya? Kita ada perkataan Melayu. Penyelesaian. Jadi dalam waktu yang singkat ini saya ingin menganjurkanlah kepada semua dalam kita nak memertabatkan bahasa Melayu ni aspek ketulenannya juga penting. Jangan bahasa Melayu ini menjadi ha, dialek kepada bahasa Inggeris dan dialek kepada bahasa Arab. Maknanya orang Arab ni ha, dia tak tahu pun tentang bahasa Melayu. Tetapi apabila mendengar wacana Uh, ataupun percakapan orang Melayu yang begitu banyak perkataan Arab di dalamnya. Mereka dapat faham lebih kurang apa yang diperkatakan. Begitu juga apabila dikatakan bahasa Melayu adalah dialek bahasa Inggeris. Orang Inggeris yang tak pernah tahu tentang bahasa Melayu pun apabila mendengar percakapan dalam bahasa Melayu yang syarat dengan perkataan Inggeris, maka mereka dapat faham apa yang diperkatakan itu. Jangan sampai ke tahap itu. Ha. Ya, saya kira Prodato, itu saja. Ya. Terima kasih Prof. Datuk. Ada mungkin ada dua tiga soalan lagi Prof. Datuk tentang boleh, rakan boleh. kita daripada Temasik ni Prof. Datuk mungkin saudara Jamal. Dia ha. daripada Temasik mungkin Singapura saya rasa Prof. Datuk. Dia bertanya ya, ya. tentang uh, konsep integrasi dan asimilasi. Ada perbezaannya ke kalau Prof. Datuk ya, ya, ya. ya. Memang ada perbezaan antara konsep integrasi dengan asimilasi. Walaupun kedua-duanya bertujuan satu. Ha, bertujuan satu saja itu penyatu paduan umat. Jadi integrasi ini ha, yang diangkat oleh Malaysia sebagai dan juga Singapura lah sebagai asas pembentukan manusia Malaysia dan Singapura ini Integrasi ini merujuk kepada um, proses penyatu paduan yang membenarkan kelompok-kelompok bukan asal untuk terus hidup sebagai bukan asal walaupun dalam kehidupan nasional. Contohnya di Malaysia yang bukan asal, China misalnya, dalam kehidupan nasional peringkat negara mereka masih boleh terus hidup sebagai Cina antaranya dengan mengadakan sekolah Cina itu yang kita sahaja beri nama sekolah vernacular sedangkan nama rasminya ialah sekolah kebangsaan sekolah jenis kebangsaan jadi integrasi ini ialah uh, proses uh, proses orang-orang bukan asal Dibenarkan terus hidup sebagai bukan asal, walaupun dalam kehidupan nasrullah. Ini berbeza dengan asimilasi yang diangkat oleh Indonesia dan kesemua uh, negara di Asia Tenggara ini semasa mereka membentuk manusia masing-masing. Uh, asimilasi merujuk kepada proses, orang-orang uh, bukan asal tidak boleh terus hidup sebagai bukan asal. Mereka dikendaki hidup seperti orang tempatan. Jadi ada beza. Dan hasil perpaduan ataupun hasil penyatu paduan pun berbeza. Kalau kita bandingkan hasilannya di Malaysia dengan hasilannya di Indonesia dan di Thailand. Jadi kita dapat lihat suka tak suka itulah hakikatnya bahawa asimilasi akan menghasilkan tahap perpaduan yang jauh lebih tinggi daripada integrasi. Jadi Singapura memang integrasi seperti kita Malaysia tetapi untuk pendidikan Singapura tidak sesekali membenarkan kepelbagaian. Jadi tidak ada sekolah berbagai-bagai aliran di Singapura di Singapura hanya ada sekolah satu aliran dan dengan satu acuan itu kita dapat lihat generasi muda Singapura kesemuanya Melayu Cina dan India mendukung jati diri Republik Singapura yang serupa. Ini berlainan dengan kita. Kita ada banyak acuan maka jati diri kebangsaan yang dipamerkan oleh warga negara kita pun bermacam-macam. Warga negara tapi tak boleh berbahasa negara Ya yeah. Ya, yeah, terima kasih Puan Datuk Puan Datuk ada satu, dua lagi persoalan Saya rasa ni persoalan yeah. yang kedua yeah. ni yang terakhir lah So pertama uh, mereka uh, ada peserta yang bertanya tentang Kenapa etnik China dan India di pantai timur itu lebih menguasai bahasa Melayu Puan uh, Berbanding di pantai barat lah kan Yang kedua yeah. tentang pengajaran bahasa Inggeris di IPT kan So kadang kita menerima pelajar asing So kita menggunakan terus bahasa asing Dia mengambil contoh kalau di Jepun Kena menggunakan bahasa Jepun Mungkin komen Datuk Dua persoalan yang terakhir Terima kasih Puan Datuk Ya Tentang uh, etnik bukan Melayu Di pantai timur uh, Ataupun di negeri-negeri Melayu uh, Yang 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 uh, Ya, di negeri-negeri Melayu bersekutu lah dah. Negeri-negeri ha, Melayu tak bersekutu. Saya pun dah lupa sejarah. Iaitu Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis ini. Jadi pertama-tamanya uh, jumlah etnik bukan Melayu itu tak ramai. Uh, apabila tak ramai, mereka adalah minoriti baik. Uh, dengan izin, good minority. Jadi di sebelah pantai barat ini jumlah mereka besar walaupun mereka kelompok minoriti tapi jumlah mereka besar. Jadi mereka uh, tak seperti di Kelantan yang good minority dengan izin jadi mereka bad minority lah begom <laughs> gitulah. Ha. Jadi di Kelantan uh, ya yeah, mereka Cina, India, Siam huh? mereka jumlah mereka kecil sekali hanya 4% ah daripada jumlah penduduk di Kelantan itu maka mereka minoriti yang baik dan saya kira aa, mereka aa, ya atas dasar minoriti yang baik mereka sanggup mengidentifikasi diri mereka dengan orang Melayu Kelantan dan aa, ya Itulah uh, jawapannya bagi saya lah. Kalau kita bandingkan dengan yang di di luar Kelantan yeah. itu sebab mereka ramai. Jadi yeah. selain mereka ramai, mereka juga kaya. Jadi duit ini, uh, duit ini uh, adalah faktor yang boleh menjadi orang angkuh. Nah, uh, jadi kalau di Kelantan mereka taklah miskin sangat, tetapi sebab mereka minoriti kan dan minoriti yang baik. Tentang yang kedua ni ini negara kita kan kita sudah merdeka kita memerintah sendiri jadi kitalah yang menetapkan destiny kita yeah. ha, tapi sayang sekali destiny kita kita tak tetapkan dalam kerangka jati diri yang kuat dan utuh ha, maka kita telah Uh, melakukan banyak perkara yang bukan saja menjejaskan menghakis jati diri kita ia boleh uh, ia menghilangkan identiti kita lah identiti kita dan dalam kes bahasa Inggeris ini saya kira sayang sekali lah kita tidak menggunakan petua bahawa bahasa Melayu adalah bahasa ilmu bahasa Inggeris adalah bahasa sumber ilmu ala petua kita begitu hiduplah bahasa Melayu tetapi kita terikut-ikut dengan dunia barat bahawa bahasa Inggeris itu bahasa ilmu bahasa Inggeris bagi kita bahasa sumber ilmu iaitu kita belajar bahasa Inggeris ini dengan sebaik mungkin agar kita cekap dan fasih untuk kita timba dapat ilmu daripada buku-buku yang banyak tentang ilmu yang ditulis dalam bahasa Inggeris. Dan setelah kita peroleh ilmu itu kerana kita bagus dalam bahasa Inggeris, maka kita ungkapkan semula ilmu itu dalam bahasa negara kita, iaitu bahasa Melayu. Jadi saya kira kalau itulah yang kita pegang, maka tak akan sesatlah kita. Tapi kita tak pegang yang itu. Jadi sekali lagi saya uh, tegaskanlah untuk kita pastikan bahasa Melayu itu hidup subur, cemerlang selama-lamanya, kita mesti nak ada Ada tujuh ini. Bahasa Melayu, bahasa ilmu, bahasa Inggeris, bahasa sumber ilmu. Ya, yeah, saya kira itu saja. Ya, yeah. kasih Prof. Datuk. Saya rasa ada beberapa soalan lagi Prof. Datuk tapi saya rasa masa kita dah, dah tamat Prof. Datuk. <laughs> So kita tidak. kita berhenti dulu. So saya bagi pihak penganjur mengucapkan saya kadang buka video kadang tidak Pro Datuk sebab tak apa, uh, tak apa. Line, line slow ni Pro Datuk minta maaf. So tidak saya tidak. bagi pihak penganjur saya oh. pihak ya, penganjur mengucapkan ribuan terima kasih, jutaan terima kasih pada Prof. Uh, Emeritus Datuk Datuk Tio Kok Siong atas bicara yang telah diberikan saya rasa bicara yang berterus terang yeah. dan nampak bukan sahaja sebagai pakar bahasa tetapi pejuang bahasa uh, itu saya, saya, itu itu yang yang dua peranan yang amat amat bermakna lagi saya rasa dan bila kita bicara tentang tokoh bahasa dan pejuang bahasa Prof. Dato adalah etnik Cina lah itu yang lebih kalau saya rasa kalau etnik Melayu itu mungkin satu yang biasa Prof. Dato ini luar biasa Prof. Dato So tanya tanya atas perkara ini dan saya rasa satu yang sangat bermanfaat untuk kita semua pada hari ini apabila Prof Datuk membicarakan topik yang sangat relevan dengan bulan kemerdekaan kita dan berterusan itulah yang satu yang yang perlu kita contohi lah. So Prof Datuk kata sampai ke tahap kita sekarang ni perlu berterus terang yeah. ke okay, untuk memperjuangkan bahasa Melayu itu bukan berselindung yeah. lagi Prof Datuk. Yeah. So untuk itu saya Akhiri dengan ucapan terima kasih dan terima kasih kepada para penganjur atas uh, penganjuran ini dan saya serahkan balik kepada pihak Urusia. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Kita telah pun sampai di pengakhir program webinar kita. Saya sekali lagi mewakili pihak penganjur Pustakaan Alam dan Temadun Melayu, PAKMA. Sekali lagi mohon ribuan maaf yang terdapat kekurangan daripada pihak kami dan ribuan terima kasih kepada ahli panel kita yang bahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Teo Kok Siong yang berusaha Profesor Madya Dr. Nazri Muslim yang berbahagia Profesor Datuk Seri Dr. Awang Sarian Pengarah Atma Encik Hazmi Haji Zainal laku ketua pustakawan pengurusi jawatan kuasa penganjur, AJP, ahli jawatan kuasa penganjur, para peserta dan semua yang menyokong secara langsung dan tidak langsung uh, terhadap pada program ini. Izinkan saya untuk menutup dengan serangkap pantun di atas dahar pergi. Salah perpisahan buat semua jadi dia akan selamat menyambut hari ke kemerdekaan yang Malaysia ke-64 dan untuk sesi terakhir ni saya rasa saya, yeah. sesi bergambar Ya yeah. Minta Silakan urus dia Ada sesi bergambar Tak ada, mana hãy okay, xem boleh. Okey page pertama dalam kiraan 3. 1 2 3. Sebentar ya. Yang kedua. Satu, dua, tiga. Ke surat ketiga. Satu, dua, tiga. Tiga.

yeah, yeah. <laughs> okay no, yeah. thank you very much. Thank you